Tuhan semesta alam yang telah menghidupkan kita ni, membangunkan kita ni lagi dengan izinnya pada hari penghulu segala hari, pada minggu ini, dengan kita ni sama-sama terlintas dan diberikan kekuatan di dalam diri kita ni untuk sama-sama menghadirkan diri kita ni ke rumah Allah dengan niat yang baik, yaitu untuk menunaikan sembahyang fardu subuh secara berjemaah dan seterusnya mendengar sedikit tazkirah, yang mana tazkirah ini adalah merupakan salah satu daripada taman-taman syurga di dunia ini. InsyaAllah tajuk tazkirah kita ni pada subuh hari ini berkaitan dengan larangan mencaci maki angin. Masya Allah, agama Islam mengajarkan kita ni bukan saja perkara-perkara berkaitan dengan ibadah, bahkan perkara yang sekecil-kecil apapun diajarkan oleh agama Islam. Dan inilah termasuk larangan mencaci maki angin, yang mana tidak ada agama yang tidak membahaskan ataupun tidak sampai ke tahap ajarannya larangan mencaci maki angin ini. Seolah-olah kalau sekiranya orang mencaci maki angin ini, itu tidak ada di dalam ajaran agama dorang dan dibiarkan sahaja. Tapi di dalam agama Islam, mencaci maki angin ini adalah sesuatu yang dilarang. Diriwayatkan daripada Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda. Kata Rasulullah, "La tasubbur riha wa idza ra'aitum ma takrahuna faqulu." Janganlah kamu mencaci maki angin. Wa idza ra'aitum ma takrahun, apabila kamu melihat suatu hal yang tidak kamu sukai, faqulu, maka katakanlah. Apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perintahkan adalah untuk berdoa, Allahumma inna nas'aluka min khairi hadhihi ar-rih wa khairi ma fiha wa khairi ma umirat bih wa na'udzu bika min syarri hadhihi ar-rih wa syarri ma fiha wa syarri ma umirat bih. Yaitu sekiranya pun indah kita ni hafal doa ni, boleh kita ni berdoa saja apabila ada angin yang dibagi atau bertiupan, kita ni berdoa, Ya Allah, sesungguhnya kami mohon kepadamu kebaikan angin ini dan kebaikan apa yang ada di dalam angin ini dan kebaikan yang untuknya engkau perintahkan ia. Dan kami berlindung kepadamu daripada keburukan angin ini dan keburukan yang ada di dalam angin ini dan keburukan yang untuknya engkau perintahkan ia. Hadis riwayat Imam Tirmizi, dan hadis ini adalah hadis sahih. Pengajaran yang dapat kita ambil daripada hadis yang disebutkan tadi adalah, yang pertama, mencaci maki angin ini adalah sesuatu yang dilarang. Kita ni pun tahu bahawa angin ini adalah makhluk, dan bertiupnya angin ini adalah atas perintah Allah Subhanahu wa taala. Apakah angin saja yang dilarang untuk dicaci? Okeylah, yang tahu hadis mengenai dengan larangan mencaci maki angin. Tidak apa-apanya. Hujan mana mengapa? Kalau dicaci, tidak apa-apanya. Tidak. Termasuklah di sini kita lihat angin ini sebagai makhluk dan yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Termasuklah jua yang lain sama jua, yang makhluk dan jua yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Contohnya hujan. Larangan mencaci hujan. Contohnya ayam berkokok. Larangan mencaci ayam berkokok. Bising jua.
Tidak boleh. Itu sudah memang Allah sudah takdirkan, Allah sudah perintahkan, dengan izin Allah ayam itu berkokok. Dan berkokoknya itu adalah memang juga untuk membangunkan orang pagi-pagi sana. Dan juga larangan mencaci demam. Apabila ditimpa demam, jangan kita ni caci. Apa ni demam maninya? Buatkan anu katanya. Macam-macam dia tu dikomplain dan sebagainya. Sedangkan di dalam hadis ada satu ketika seorang perempuan, seorang sahabat, apabila ditanya kenapa ia macam kurang sehat, katanya ia demam. Kata perempuan tu atau sahabat itu, ia demam. Katanya mudah-mudahan indah ada kebaikan di dalamnya. Di depan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seorang sahabat perempuan itu berkata macam itu, ya Rasulullah, jangan mencaci maki demam, kerana demam ini boleh menjadi salah satu cara untuk memberinya kebaikan dan juga memberinya atau menghapuskan dosa-dosanya. Samalah di sini larangan untuk mencaci maki angin. Yang kedua, petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita ni mengucapkan doa. Apabila manusia ni melihat sesuatu yang tidak menyenangkan, hendaklah kita ni berdoa. Awal sekali kita ni positif dulu, insya-Allah ada kebaikan di dalamnya. Selepas itu kita ni berdoa. Kita ni meminta di dalam sesuatu yang kena bagi, contohnya angin. Diberikan angin yang bertiupan, kita ni berdoa, mudah-mudahan ada kebaikan yang dibawa oleh angin itu. Mudah-mudahan ada kebaikan dengan diperintahkan angin itu untuk bertiup. Dan berdoa juga untuk berlindung daripada sekiranya ada kejahatan atau keburukan dengan angin itu, kita ni berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala. Sama juga halnya sekiranya kita ni membeli rumah ataupun membeli kereta, kita ni berdoa dulu, doanya kurang lebih, Allahumma inna nas'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaih. Ya Allah, kami memohon kepadamu kebaikan daripada kereta ini dan kereta dan sifat-sifat yang telah engkau berikan di dalam kereta ini. Kita ni berdoa macam itu juga, kita ni berlindung supaya dijauhkan daripada keburukan kereta itu dan sifat-sifat yang buruk daripada kereta itu. Kita ni diajarkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam untuk sentiasa berdoa kebaikan dan berlindung daripada yang tidak baik-baik. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberitahu bahawa angin mendapat perintah daripada Allah Subhanahu wa taala. Sekiranya indah diperintahkan, angin ini indah akan bertiup. Sekiranya indah diperintahkan, hujan itu indah akan turun. Dengan izin Allah, semuanya itu berlaku. Oleh kerana itu, mencaci maki angin ini berarti juga mencaci perintah Allah Subhanahu wa taala. Wal-'iyadu billah. Angin yang bertiup itu kadangnya diperintahkan untuk suatu kebaikan, namun terkadang juga diperintahkan untuk suatu keburukan. Tapi keburukannya itu terjadi adalah sebagai ujian. Sekiranya seseorang itu bersabar, maka ia akan mendapat kebaikan juga di sana. Ataupun suatu kebaikan ini pun satu ujian juga. Sekiranya ia tidak bersyukur, tidak juga baik jadinya. Jadi kita ni lihat macam mana cara kita ni menghadapi ataupun menerima sesuatu itu. Kalau ia baik, kita ni terima dengan cara yang baik, ia adalah baik. Tapi sekiranya ia sesuatu yang baik, tapi kita ni terima dengan cara yang tidak baik ataupun melanggar peraturan Allah, ia akan menjadi tidak baik terpulang arah orang itu. Dia punya kesimpulannya, semuanya bergantung macam mana cara kita ni menerima atau menghadapi sesuatu perkara itu. Sebagai tambahan, doa apabila ada angin ribut. Ketika angin ribut ada doanya.
Allahumma inni as'aluka khairaha wa a'udzu bika min syarriha. Ini yang pendek dan kurang lebih daripada doa yang diajarkan seperti di atas tadi. Allahumma inni as'aluka khairaha. Ya Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu kebaikannya. Ataupun kebaikan angin ribut itu. Kebaikan contohnya, dengan adanya angin ribut itu menjadi ia sadar bahawa katanya ia itu sudah lalai. Ya, melihat angin ribut ia merasa takut. Iya, batajunya bericap nih katanya. Mungkin sesuatu menimpa rahku katanya ketika angin ribut. Ani katanya ndak bedahnya suul khatimah katanya. Ia contohnya ia ndak sembahyang, puasa pun indah, ia durhaka kepada ibu bapa dan sebagainya. Dengan sebab angin itu, ia dengan sebab ia berdoa, Allah bagikan di dalam hatinya kesedaran. Contohnya di sana ada kebaikan. Wa a'udzu bika min syarriha, dan aku berlindung kepadamu daripada keburukannya, daripada keburukan angin ribut, supaya tidak jadi apa-apa yang buruk. Kemudian ada lagi doa saat mendengar kilat atau guruh, mendengar guruh. Subhanalladzi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wa malaikatuhu min khifatih. Yang artinya, Maha suci Allah yang petir itu bertasbih dengan memuji Allah, dan begitu juga para malaikat memuji Allah kerana takut kepadanya. Doanya pendek. Subhanalladzi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wa malaikatuhu hina khifatih. Min ataupun min khifatih. Dan ini yang paling selalu doa apabila hujan turun. Apa doanya? Pendek saja, 3 patah perkataan atau 3 kalimat. Allahumma shayyiban nafi'an. Ya Tuhan kami, berilah kami atau limpahkanlah kami hujan yang bermanfaat. Doanya. Bukannya doanya apa nih hujan lambatan ni ya. Apa turunnya? Bukan doanya. Doanya senang saja. Allahumma shayyiban nafi'an. Boleh saja turunnya hujan itu hujan yang penuh rahmat, penuh manfaat. Dan setelah taduhnya hujan, ada lagi doanya, mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi. Kita ni ya, kita diberi hujan kerana kurnia dan rahmat Allah, diberikan hujan. Doa itu doanya mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi. Doanya pun sama juga 3 kalimah ataupun 4 kalimah, pendek saja. Ini doa ini adalah sebagai tanda-tanda bersyukur kerana diberikan hujan. Sebenarnya manusia ni serba salah, semua kan salah. Diberi hujan maukan panas, diberi panas maukan hujan. Tapi sebenarnya apabila kita ni melihat sesuatu perkara atau semua perkara itu dengan sangkaan yang baik, dengan cara yang baik, dengan positif, kita ni sentiasa bersangka baik kepada Allah dengan sangkaan yang baik, insyaAllah semuanya akan baik-baik sahaja. Tapi kalau sekiranya sesuatu yang baik pun, contohnya hujan itu dibagi, tahu dah hari itu panas banar, ya, tengah hari katanya, ya Allah panas di harian ni. Ngamnya baru ia menjamur pukul 1:30, habis menjamur. Hujan, hujan dia. Tadi mengadu kepanasan, ini sudah tu mengadu ya hujan. Jadi sebenarnya senang saja caranya, supaya kita ni mengadu apa lagi sampai keluar sumpah serana tu. Jangan tertandang saja meja, tekanak ujung jarinya, jari damit, ya, sumpahnya. Ada saja. Ada sesuatu yang baik yang dia suka, terkeluar tersumpahan.
lebih baik kita ni hindari, lebih baik kita ni ganti dengan zikir-zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita ni tinggalkan apa yang orang lama-lama, contohnya kebiasaan orang-orang lama ataupun kebiasaan kawan-kawan yang segala sumpah-sumpah itu kita ni tinggalkan. Sekiranya kita ni datang ke masjid pun, sembahyang pun 5 waktu kita ni, tapi masih sama juga dengan apa yang dikeluarkan itu dengan kawan-kawan, so apa gunanya? Kita ni bezakan kita ni dengan kita ni selalu mengungkapkan kata-kata yang baik, kita ni tinggalkan sumpah serana tu. InsyaAllah itu saja yang ingin dikongsikan pada subuh hari ini. Semoga apa yang dikongsikan itu bermanfaat, dan kita ni jauhkan, dan jangan sekali kita ni menghina atau mencaci ciptaan ataupun segala yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, kerana mencaci apa yang terjadi di muka bumi ini samalah macam kita ni mencaci apa yang Allah perintahkan atau apa yang Allah takdirkan. Itu saja akhirul kalam. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq, wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.